kita akhir minta. Mana gumpul tu? Kita belum ada lagi dah. Kok tu om roin oi, kita hana tu om. Oh, marupok abe. Dan nak bak ngoni dalam. Kekot bak, kau bak. Oh, empat nak orang ke. Ke mana yo? Madoni Ronaldo. Madoni Ronaldo. Oh, sang bah nak duri. Men jenis jak gede-gede lain tanya bau orang ye dia ke. Kadang duri urungnya ke. Dah ready. Oh, mah. Kaku mah bang. Ya. Oh, bang. Nak kau ba. Kau. Ambil kok tu bang. Terus ni alai. Ya bang. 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 Jok rasa. Ya ding you. Kenapa ngaku ke? Kok ke? Yang mau dah mana itu susah tu. Oh mak, kok pergi ke situ? Tak boleh nak angkat. Nyokin pergi ke bulut. Nyok pergi dulu saya nak. Tanam nyonya ni itu ego mesti. Kau sang kira-kira anak ini. Hello, bu. Baik tak? Get, get. Ada weh, ada weh, ada weh, ada weh. Kakak, kakak, kakak. Assalamualaikum.
apa binatang dalam ni? Ini dia yang entan anak tu. Ho entan, kurang pitan. Berapa abak si Matu ni? Matu ni si Ronald. Alah kau hei, dia kok degi kuka yang pah ke bawah nyong ayo gede. Kuenya lupa ni. Fah, baik badan. Kadro. Man kok tiba-tiba ke dah? Nyong sang, pada sedot dan lupa na daerah Bandar Aceh. Alah, ni kau pada jauh. Semoga hendong betul-betul lah. Wujud ke tabok nyataan bumbung. Alah bawa ilang ni. Tabok hanya ada cin. Tuna, mesti cendan. Okey. Balik. Nauru dengan Pak Agong. Tak boleh lihat hidup. Sampai lah. Tak tengok. Pulau-nya kuat setot. Lumpur berkelam. Kadang betul-betul ini. Bawa kuat sekejap dulu deh. Bang. Eh, draw lagu. Kuih nama? Kalian ni cim. Ane di cim fu na bang. Di cim mana aku? Apa no kau ketat-ketat hana aku. Kupu di cim ni. Kuap darah. Darah. Mak kapal do be menan bang. Be di cok di cim ni apa belum ni kupu ni. Kau jap darah. Ane nak kau apa belum? Aku cim belum di cim bang. Darah lah tengah mani lo. Dan apa bawa di cim nak bang? Kahe ketat-ketat hana mabo. Kau nak buat isim tu perlah kenapa kau mi? Terus sagi ni lu nintat buat rumah roh. Ke bang? Ke lah bang, lu bujak lah pun. Ya. Daripada kami minta isim, isim na, tu na, tapi minta meta. Bega tak pakat je, sudah. Tak pakat pengon, yang minta. Lumpur berkelam. Nampak. Amin! Eh!
Kiman. Ngelak leh. Kiman. Yo yang ambek kau pegang. Mesti dua orang yang ambek kau pegang. Kabere aman maklum lah. Ilun kan? Enggak nak lumpur. Lumpur apa? Lumpur aku tumai. Epon tu bau. Ha. Di utama. Everton. Everton dari YouTube kan? Jadi mui boh dia boleh batu kan, dah tinggal dah boh kau ji, menang ke lah penting, orang nyoy dong ujak ke no kau tetot, kahit kau tetot boleh ku belum poh kan, ku je sabah kenyataan atau kibar ya, hanya betul yang lu lakai dulu mak roh pengol dia tetot dulu dia baca lah, nak apa je, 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 kemal lah ya, roh kenal pula. Bah, kau beri. Poli. Okay. Tak. Bu. Raw ku lumpur berkelam kan? Lambat bak nak lingun ni. Tak. Mau tekan lambat. Lempur, lempur bangai. Sahih dah tetap menatan. Tak mungkin tu. Airphone ni pegah melempur. Mana airphone lah lempur. Ada apa ni? Apa ni? Apa ni? Putul ke lempur tu? Belai, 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 belai. Ni apa dalam ni? Kutai buka dia ke? Kutai selain. Lagi lempur dia buka. Tanya kadang lah, kutai selain. Hanya hampir lebih, tak mau. Ni rezeki, rezeki Allah habis. Ha? Kita buka aja bagah macu, penasaran tu. Hanya bu. Lanjut lah, lanjut macam lah. Terima kasih lah. Jangan kelawan. Tak balas. Hope you okay. Butuh lah. Butuh. Tempoh lah. Lun balas tangka berarti ke drone tu. Ha? Balas tangka. Hang patih ni orang lalu lupa. Tak kena. Min. Tengok tip tempoh. Pasti nak lah. Jaro aku terima tu. Bek batal terima tu. Kadang minta minta cincin. Cuma etan. Nyo kaci ya? Juga hanyo mas. Lagi nyo. Kata kira dah. Kata rezeki. Yang penting nak bina jamu nyo kan. Buah apa nak diput. Di tempe. Habis eh. Teng dekna je. Nyo gaduh. Oh, selfie-selfie. Urung ni gaya. Ikat kaji pun gaya. Kena iPhone lah. Yang padana lempur tu kata pegah baklun. Haji tak kai ke pasal doa. Am doa. Bina lempur tu. Okey, terima kena sih berai. Ka tim bantu lu untuk. Tak bereh aman ah. Tu napu dah jadi ni kat kedai. Tak bereh. Ha? Tak bereh. Mang nasi ni. Tak mesti ali ada chim nama. Mang kai chim dah. Nak boleh chim telefon dulu. Tak bereh aman ah. Balik lu leh. Alhamdulillah nyo kam tene kan. Ingat lepas sabot tu merompak pada button. Nyo pai aku tak top pada button nak ino. Ino lah juga tak top anak aku pergi dia tengok. Kadang satu orang macam meh sikit lagi yo. Aku jak ino itu. Nyo aku piuh hai, nyo satu. Sekejap gede. Nyo tengok aku ingat. Pat. Pat. Oh, boleh patut.
kat tiga ambil kan nama. Okey, belum lebih pada ni. Hai ayo di. Eh, kuih ka. Okey. Alah, nak tak lom leh. Kau tengok ada rezeki. Ni hati mas. Apa ni? Lagi lah nampak kau. Alhamdulillah. Puja ke Allah. Lagi lah nampak juga di meo. Kau leh.